Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Fatin Diana Hanan binti Muhammad Izzab dari TVPSS Al-Biruni, Sekolah Kebangsaan Jalan Datuk Palembang, Sekolah Kluster Kecemerlangan. Pada hari ini, negara kita meraikan sambutan Hari Guru Peringkat Kebangsaan dengan tema Guru Insani Pemangkin Generasi Madani. Lebih bermakna, negeri Melaka Bandaraya bersejarah telah terpilih untuk menjadi tuan rumah bagi menyambut sambutan Hari Guru Peringkat Kebangsaan yang bertempat di MITC Melaka dan sedang berlangsung selama 3 hari sejak 14 Mei 2023. Ayuh kita sama-sama saksikan suasana di MITC sekarang bersama rakan-rakan saya di sana. Silakan Zaira. Terima kasih Fatin. Sofia, di mana kita berada sekarang? Sekarang kita berada di MITC iGrow Melaka. Zaira, apakah program-program yang sedang berjalan sekarang? Macam-macam ada. Ada pameran pelbagai agensi dan bahagian-bahagian Kementerian Pendidikan Malaysia, pertandingan, persembahan dan perkongsian pintar. Seronoknya. Apa juga lagi Zaira? Jom kita masuk ke dalam. Jom. Sekarang kita berada di ruangan pameran. Jom kita tengok-tengok apa yang ada. Mari kita dengar ceramah skamer dari jenayah cyber di kalangan warga pendidik daripada PDRM. Jom kita dengar kepada ceramah kedua iaitu ceramah pengurusan kewangan di kalangan warga pendidik daripada AKPK. Di majlis cakap tadi, agensi kaunseling dan pengurusan kredit ditubuhkan oleh bank. Assalamualaikum cikgu. Boleh cikgu kongsikan perkongsian yang cikgu pelajari daripada ceramah ini? Waalaikumsalam. Okay, tadi saya ada dengar ceramah dari agensi PDRM. Dia bagi tahu macam mana cara untuk kita mengelak daripada ditipu atau di-scam oleh scammer. So macam-macam lah dia bagi tahu cara dia punya apa clue kalau orang tu dia nak scam kita. Banyaklah, dan dia ada juga bagi pamphlet tadi. Itu je. Okay, baik. Terima kasih, cikgu. Assalamualaikum. Nama saya Azma Izaida daripada Sekolah Kebangsaan iGrow. Untuk perkongsian hari ini, yang kita dapat ialah macam mana cara untuk mengurus kewangan yang betul lah daripada pihak AKPK. Itu saja. Terima kasih.